Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat jatuh kepada semua pelajar panjang. Okey, hari ini a uh, cikgu uh, nak sambung video yang berikutnya. Eh, sebelum ni kita buat urus niaga, hari ini kita nak buat dokumen dalam urus niaga. Uh, jadi sambil sebelum kita buat dokumen ni sambil kita labelkan dokumen kena belajar dulu fungsi-fungsi dokumen ni. Eh, kalau tak, pelajar tak berapa jelas. Okey, dokumen ada banyak dokumen. Eh. lebih kurang 10, lebih daripada 10 kita nak tahu dokumen ni. Tapi untuk kedang kerja khusus, kita hanya kenal beberapa dokumen je. Cukuplah memadai. Kalau tak, nanti video ni terlalu panjang, nanti pelajar perlukan data yang banyak. Okey, jadi pelajar untuk mulakan sebelum nak memulakan ni pelajar, pelajar kena tengok soalan. Soalan muka surat 3. Ada berkaitan dengan dokumen. Eh, ada berkaitan dengan dokumen. Soalan muka surat 3, pelajar baca, baca maklumat tambahan nombor 9. Eh. Okey, okey, dia tentang apa ni? Menyediakan dokumen berdasarkan tadi berikut. Okey, dia kata nanti pelajar-pelajar kena create tu dokumen tu. Eh, pelajar kena create dokumen tu. Uh, create dokumen tu, jadi pelajar kena ni, kena tengok dokumen-dokumen yang diberikan ni. Pada satu Mac mesti pelajar buat voucher tu kena tunjukkan kena buat. Okey, 4, empat resit rasmi. Jadi dokumen-dokumen yang dia diberikan pada tadi tadi berikut, kita tak boleh tukar, kita kena ikut dia. Eh, jadi 11 invoice, jadi 15 slip transaksi perbankan the train. Okay, jadi yang ini pelajar, pelajar dah boleh labelkan siap-siap dalam urus niaga. Okay, mana dia? Satu hari bulan, ni voucher. Boleh? Uh, voucher ni eh, pelajar. Okay, lepas tu berapa bulan lagi tadi? Dia kata, tu uh, empat hari bulan. Okay, resit rasmi. Okay, pelajar tengok resit rasmi. Lagi apa? Okay, berapa bulan lagi tadi? Okay, kita tengok berapa bulan lagi tadi. Okay, sepuluh hari bulan. Keratan cek. Dah ada. Okay, lagi berapa bulan? 11 hari bulan. Belian kredit. Okey. Invoice. Okey. Masukkan lagi. Lagi dan last sekali. Uh, dokumen nombor apa? Nombor 15. Slip transaksi perbankan elektronik. Okey. Pelajar eh. Lepas itu pelajar kena tahu. Okey. Jadi yang ini cikgu nak clearkan dulu. Okey. Alright. Okey. Alright. Uh, jadi kat sini bukan cikgu nak bocorkan rahsia ke. Eh? Bukan. Bukan cikgu nak pandu pelajar-pelajar eh. Supaya kita boleh buat. Eh, dengan keadaan yang sekarang ni. Uh, pelajar, eh pelajar yang masa sempat ke tak sempat tak apalah yang penting kita cuba buat eh yang terbaik yang terbaik okey jadi pelajar pelajar sebelum tu pelajar cikgu akan uh, nak tunjukkan pelajar, pelajar apa macam mana kedudukan dokumen-dokumen dan juga uh, sikit sikitlah penerangan tentang dokumen okey pelajar eh okey pelajar pelajar pertama pelajar kena tahu kitaran perekonomian eh kitaran perekonomian pelajar dah tahu okey kitaran ada berapa pelajar ada berapa kitaran Ha? Dah, dah ada berapa? Dah lupa? Ha, ada 8. Bagus. Saya dengar tu ada 8. Dah disebut ada di 8. Okay, jadi kita ikut. Okay, dokumen ada 8. Eh? Dokumen, dokumen perniagaan ada 8. Okay. Kenapa perlu ada dokumen? Ha, kenapa perlu ada dokumen? Kenapa perlu ada resit? Perlu ada invoice? Kenapa? Sebab sebab apa tadi? Oh, bagus. Okay, sebab kita nak sebagai bukti. Eh? Sebagai bukti bertulis. Okay, jadi semua dokumen ni kita perlu catatkan. Perlu catatkan ke mana? Catatkan dalam buku buku akaun. Dengan itu apa? Buku catatan pertama. Buku catatan pertama. Boleh eh? Buku catatan pertama. Okey, jadi buku catatan pertama ni ada kita kena rekod ni ada dua jenis. Satu pelajar, apa jenis dia? Satu urus niaga tunai. Ah, ha, urus niaga tunai. Ah, ha, okey dekat dekat dunia perniagaan ni ada dua transaksi, urus niaga tunai ke nak bayar tunai ke cash? Eh, nak bayar cash lah. Nak bayar cash ke nak hutang tu je? Okey jadi pelajar eh. Okey yang kedua ialah apa? Urus niaga, urus niaga apa? Urus niaga kredit. Hutang tu adalah urus niaga kredit. Boleh? Okey. Ah yang pertama pelajar. Okey, untuk urus niaga tunai, okey biasanya kita masuk dalam buku tunai. Okey buku tunai. Okey tapi untuk dalam kerja kursus ni pelajar, kita akan rekodkan dalam apa? Kita akan rekodkan dalam jurnal kedua. Ada dua iaitu jurnal penerimaan, jurnal penerimaan tunai. Okey, lepas tu yang satu lagi apa? Jurnal apa? Pembayaran tunai. Ah, uh, okey, jurnal pembayaran tunai selesai. Okey, urus niaga kredit pula. Okey, urus niaga kredit boleh kita boleh rekodkan ke dua tempat. Satu dalam jurnal khas. Khas. Satu lagi apa? Jurnal, jurnal am. Boleh? Okey, jurnal khas ada berapa jurnal khas? Okey, jurnal khas ada empat. Okey, cikgu singkatan je eh, jurnal jualan. Betul? Lagi apa? Jurnal belian. Lagi apa? Jurnal pulangan jualan, JPJ dan jurnal pulangan belian. Boleh? Okey, jadi pelajar, okey, apa sekarang Urus tingke kredit ni confuse? Jurnal am um ke jurnal khas? Okey, khas ni pelajar, khas ni khas ni apa? catatan khas ni sebenarnya. Khas ni untuk apa? Okey, khas ni memang khas untuk Sekejap belajar pelajar. Eh. Okay, uh, jenah khas ni. Saya, saya nak tengah saya siap. Okay, jenah khas ni belajar. Oh, dia dah ni. Sekejap belajar eh. Okey, jenah ni belajar khas untuk apa? Jual. Jual apa? Mesti jual barang niaga. Mesti jual barang niaga. Barang niaga. Kalau jenah belian, belian apa? Belian barang niaga apa secara kredit. Kalau tadi jual, jual apa? Barang niaga secara kredit. Ha, jadi pelajar tahu. Semua pulangan jualan, lah, pulangan belian pun sama, semua pulangan barang niaga. Tapi untuk untuk ke khusus yang ini tak ada. Ah, ha, ni tak ada. Jadi kita tak dapatlah. Okey, alright. Okey, manakala jurnal arm untuk apa? Okey, jurnal belajar untuk urus niaga kredit juga. Tapi, ialah untuk apa? Untuk selain daripada jurnal khas. Okey, sebenarnya jurnal ni umum belajar, umum. Jadi, apa saja, apa saja yang tak, yang tak boleh masuk jurnal buku tunai, urus niaga tunai, apa saja tak boleh masuk jurnal khas, semua akan dimasukkan dalam jurnal Boleh eh? Tapi, untuk soalan ni pun sama. Kerja kursus tak ada disediakan jurnal Boleh belajar? Okey, jadi kita fokus pada ni je lah belajar. Okay, kita fokus pada jenis khas iaitu apa? Uh, jurnal jualan, jurnal belian, lagi apa? Jurnal penerimaan tunai, jurnal pembayaran tunai. Boleh? Okey, manakala urus niaga tunai pula. Untuk apa urus niaga tunai? Okey, untuk apa urus niaga tunai? Urus niaga tunai ialah pelajar ada dua. Satu jenis penerimaan tunai, jenis pembayaran tunai. Ah, uh, segala, segala, segala wang masuk, semua masuk debit. Tunai ni merujuk pada apa? Tak kira gunakan tunai atau gunakan cek. Boleh, tunai tu masih duit dekat kedai. Cek tu duit dekat bank. Boleh, boleh ya. Tapi nak keluarkan duit, nak bayar guna, uh, uh, dengan duit, kita cek. Uh, duit dekat bank, kita biasa gunakan cek. Boleh Eh? Okey, jadi jurnal pembayaran tunai untuk apa? Wang keluar. Wang keluar secara apa? Tunai dan juga cek. Boleh. Okey, jadi pelajar kita kenal pasti yang pertama dulu. Okey, kita dah kenal pasti yang pertama ialah dokumen invoice. Invoice saya pelajar eh? Okey, invoice akan rekod mana? Invoice pelajar akan masuk dalam jenah khas saja. Dekat mana pelajar nak masukkan jenah invoice? Okey, invoice akan direkodkan dalam jurnal jualan atau jurnal belian. Kenapa? Kenapa? Okey, invoice ni pelajar bermaksud. Maksud tu sendiri adalah jual atau beli secara kredit. Ha, jadi pelajar tahu. Jual atau beli cara tunai tak boleh masuk dalam invoice. Mesti urus niaga kredit. Boleh? Okey, alright, pelajar. Jadi pelajar, uh, bagaimana nak tahu jurnal jualan ke jurnal belian? Okey, pelajar. Yang pertama pelajar, dan belajar kita kalau kita tengok invoice, kita kena tengok barang niaga. Okey, kedua pelajar, kita kena tengok asal ke salinan. Okey, jadi pelajar nak tepat lagi pelajar, kita tengok nota contoh-contoh invoice lah, contoh invoice. Mana invoice? Okey, nanti pelajar ni saya ambil daripada buku teks, jadi pelajar boleh terujuk rujuk sendiri kan. Okey, ini invoice invoice eh. Jadi, pelajar-pelajar uh, nak tahu yang atas ni pelajar invoice. Invoice ni nama siapa? Ini nama penjual. Ini nama penjual. Jadi, kalau nama kita kat atas, kita sebagai, uh, kita akan letak rekod dalam jurnal jualan. Nama kat bawah ialah nama siapa? Pembeli. Kalau nama kita dekat bawah, kita sebagai apa? Kita sebagai pembeli. Jadi, kita akan tulis dalam jurnal, jurnal beli, belian. Itu uh, pelajar kena tahu. Okay, nak masuk jenahal, syarat dia mesti apa? Dalam mesti barang negara. Jadi barang niaga kita dalam kerja khusus apa? Minum isotonic, air mineral, air kotak, bar coklat. Boleh? Okey. Yang kedua pelajar, bila kita kita belum buat lagi invoice. Invoice ni kita belum create lagi. Kita baru nak nak label. Jadi bila nak label pelajar tak nampak nama ke atas ke kat bawah. Betul tak? Okey. Jadi pelajar nak tulis apa dalam dalam dokumen tadi? Pelajar kena tulis nama asal, asal ke salinan. Uh, invoice asal ke salinan okey jadi belajar macam mana nak tahu asal ke salinan asal ni untuk apa asal ni asal ni adalah untuk uh, penjual eh pembeli ha uh, asal ni pembeli uh, ataupun senang terus cerita asal ni untuk belian ha uh, okey uh, salinan ni untuk apa salinan salinan ni untuk jualan Okey, kenapa cikgu kata asal salinan? Apa benda asal salinan? Asal usul ke? Bukan belajar. Invoice ni belajar. biasanya akan dikeluarkan dalam dua bentuk. Akan dua dua, dua akan dua dua apa? Dua bentuk. Okey, satu asal asal satu sali salinan invoice ni. Faham pelajar? Jadi pelajar, jadi siapa yang beli, siapa beli dia akan dapat. Siapa yang beli dia akan dapat apa? Uh, pembeli akan dapat yang asal. Manakala yang penjual, penjual akan simpan apa? akan simpan yang sali salinan. Boleh belajar? Okey, jadi macam belajar macam contoh lah. Macam contoh, kita pergi Jasko lah shopping. Pergi Jasko belajar. Bila kita pergi Jasko, kita dapat kita dapat resit ke kita beli dia resit? Dia tentu kita dapat resit. Maksudnya kalau kita dapat resit, macam apa? Kita pergi Jasko, kita beli. Betul belajar? Ha, jadi kita akan dapat resit tu. Maksudnya apa belajar? Kita dapat yang asal. Boleh belajar eh? Ataupun belajar perkataan lain. Kalau kita beli ni belajar, kita menghantar ke menerima? Ha, biasa kita bila kita beli, kita menerima invoice. Ini ha, perkataan lain. Boleh kalau kita sebagai penjual, kita apa? apa? Menghantar, akan menghantar invoice. Ha, menghantar invoice atau apa? apa? Memberi invoice. Haa memberi invoice. Ha, jadi pelajar itu ada kita adalah sebagai penjual. Kalau penjual ialah jenis jualan. Kalau pembeli uh, jenis belian. Beli belian. belian? Okey. Jadi pelajar untuk invoice ni pelajar kita tengok dalam rus negara. Ada tak jual atau beli cari kredit. Jadi pelajar kena labelkan. Nak tahu beli ke jual. Pelajar kena invoice asal ke salinan. Ingat lagi tadi. Ha, ingat lagi tak tadi. Ha, Okey cikgu ulang. Kalau asal kita apa? Beli. Ha, belian kredit. Kalau invoice salinan ni apa? jualan, kre kredit kredit ha, okay. jadi pelajar kata. tahu okay, jadi kita tengok soalan ada tak jualan atau belian kredit ada, dokumen nombor 2 jadi invoice kan, jualan secara kredit kan jualan secara kredit secara kredit mesti mesti invoice jadi apa pelajar, pelajar nak tulis apa pelajar akan tulis invoice asal kesalinan belian ha, belian mesti apa tadi beli, kita beli mesti dapat originalnya kan jadi apa asal boleh, nombor kenian nombor kenian eh kita tengok satu ok, ada lagi tak Cuba belajar tengok. Kita okay, cuba tengok, tengok, tengok. Ada tak jual beli secara kredit? Kita tengok. Okay, ada. Nombor tujuh. Mengeluarkan invoice. Okay, mengeluarkan. Mengeluarkan. Maksudnya kita hantar. Hantar kepada E. Jadi apa pelajar? Invoice. Jual secara kredit tu. Invoice secara hutang eh, pelajar eh. Okay, jadi pelajar invoice. Kita jual beli, hantar. Mengeluarkan. Mengeluarkan menghantar hantar. Kita kita jual. Jadi jual asal kesalinan asal kesalinan belanja. kita sebagai penjual kita akan dapat yang yang kopi saja eh jadi salinan. Boleh Pak ya. Okey lagi sikit lagi sikit lagi, lagi cari cari urus niaga kredit, mana urus niaga kredit lagi. Okey urus niaga kredit ha, ni bukan ini keratan check dah ada. Okey ni menjelaskan hutang, ini okay, akan menjelaskan hutang. Ini penjelasan nombor 11. Nombor 11. Okey 11. Belian barang niaga daripada perniagaan ticara kredit. Okey that's eh, Tadi kita dah labelkan invoice tapi invoice asal kesalinan. Aa, kita beli ni, kita dah masih dapat asal. Eh, apa eh? Okey lagi, ada lagi tak? Okey, ada lagi tak? Tengok dokumen apa, dokumen apa. Ah, lagi apa? Kita tengok ada lagi tak? Ada. Okey, jualan. Ni jualan tunai tak boleh, jualan tunai tak boleh. Okey, okey, ada lagi tak? Okey ni, belian barang niaga iaitu secara kredit. Okey, ni masuk mana? Dia apa? Invoice. Invoice apa? Kita beli. Invoice apa? Asal. Boleh bayar? Okey, itu untuk pembelajaran yang pertama. Okey, yang kedua belanja Mana nota cikgu tadi? Okey, itu saja belajar Untuk urus tenaga kredit, pelajar main dekat mana? Invoice saja. Boleh pinjam sebab tak ada pulangan, tak ada tak ada pulangan jualan, tak ada pulangan belian. Jenis am tak ada. Okey, alright. Sebuah invoice je mesti urus niaga kredit. Ah uh, tu kena ingat. Okey, yang lain pelajar urus niaga tunai banyak. Banyak. Okey, jadi pelajar urus niaga tunai dapat duit sebelah debit. Okey, uh, kita akan masuk jurnal penerima tunai. Jenis uh, pembayaran tunai adalah... Uh, jurnal uh, pembayaran tunai uh, adalah sebelah kredit kalau boleh dalam buku tunai. Tapi belajar kita akan rekod dalam jurnal pembayaran tunai. Okay, alright. Sekarang dalam jurnal penerimaan pembayaran, dia tak ada debit kredit. Dia masuk penerimaan, terus dapat jurnal penerimaan. Kalau wang keluar je, terus jurnal pembayaran. Betul. Okay, dokumen apa yang terlibat? Dokumen-dokumen yang lain-lain dulu belajar. ah uh, yang lain-lain. Uh, okay, kita akan belajar satu-satu. Okay, apa dia belajar? Okay, kalau kita beli atau jual cara tunai. Tadi cara kredit invoice. Kalau jualan cara tunai, jualan cara tunai adalah apa? Bil tunai. Bil tunai. Ah, bil tunai. Boleh punya. Dia boleh jual. Kalau jual dapat duit ke kalau duit? Kalau jual, kalau jual kita adalah kalau kalau jual adalah mana? Jual dapat duit. Jadi dapat duit, jualan tunai akan masuk jurnal penerimaan tunai. Kalau belian tunai, belian tunai akan masuk dalam jurnal pembayaran tu tunai. Okey. Dia ada asal dengan salinan tak? Pun ada. Itulah asal salinan tu yang menunjukkan jualan ke belian. Boleh? Okey, jadi kita tengok sekali lalu. Dia sama bentuk. Sama bentuk macam invoice. Cuma fungsi je lain. Okey, ni bil tunai. Bil tunai untuk apa? Jual atau beli cara tu tunai. Jadi kat sini pelajar macam tadi lah sama kalau nama kita kat atas kita sebagai pembeli. Eh, pembeli kalau jadi pembeli kita akan rekod mana? Jurnal penerimaan tunai. Okey, kalau kita bawa ni ni uh, ni sorry sorry pelajar balik pula. Ni sebagai penjual. Nama kat atas ni sebagai penjual. sama macam tadi. Ha, jadi kita masuk mana jurnal kalau kita jual apa jurnal penerimaan tu tunai jurnal penerimaan tunai. Okey mana ni? kalau kat bawah ni kita apa kita sebagai pembeli pembeli akan masuk mana beli keluar duit jadi masuk mana jurnal pembayaran tu tunai. Okey boleh? Okey alright. Jadi pelajar yang kat dalam ni biasa barang niagalah untuk kerja khusus biasanya apa minuman In isotonik air kotak mineral dan sebagainya. Okey bagaimana nak tahu asal kesalinan? Ha ni sama juga cerita punya tadi sama juga fajar asal ke salinan macam mana nak tahu kalau asal kita sebagai siapa pembeli jadi kesimpulannya kalau beli secara tunai dia adalah asal dia apa butiran dia bil tunai asal kalau kita jual kalau kita jual kalau kita jual adalah apa salinan salinan untuk apa untuk untuk kita jual sebagai sebagai penjual boleh fajar okey alright jadi kita tengok terus urus niaga ada tak beli atau jual secara tunai Okey, tengok daripada atas, ya. Eh? Tengok daripada atas. Okey, jualan tunai. Ada. Mestilah bil tunai. Okey, jual asal kesalinan. Asal kesalinan. Mestilah apa? Ha? Asal. Betul, pelajar? Okey, ni cikgu ter-delete ke ni? Hmm, Okey, jadi pelajar-pelajar ni pelajar, pelajar, pelajar type lah, eh. Okey. Ni asal kesalinan kita jual secara tunai. Bil tunai. Dia adalah... Aa, ialah sali salinan. Betul belum Salinan. Okey, pelajar tulis. Okey, ada lagi tak? Cuba tengok. Okey, jualan atau belian, jualan atau belian, jualan. Okey, ini yuran bukan jualan atau belian, jualan atau belian. Okey ni. Jualan tunai lagi. Kita jual lagi. Jual secara tunai. Jadi, masuk mana? Okey. Butiran apa? Bil tunai. Bil tunai apa? Salinan. Okey, boleh? Okey, lagi ada lah. Okey, ini tadi dah label. Ini jualan. Jualan barang niaga. Jualan tunai lagi. Apa dia? Sama juga. Apa? Bil tunai sali. Salinan. Nombor tujuh. Eh? Dokumen nombor tujuh hari bulan. Lagi tengok. Masa lapan jualan tunai lagi. Masa mana? Sama. Bil tunai. Salinan. Betul? Okey, dibankkan. Alright. Okey, tak ada habis. Okey, jangan habis. Pelajar tengok sampai dulu ke urus negara 66. Pelajar benda, benda berulang je, pelajar. Eh? Nanti kita akan labelkan sepenuhnya. Boleh, pelajar. Eh? Okey, kita cikgu ajar satu-satu dari pelajar akan buat. Okey, dari sini pelajar boleh pause. Pelajar boleh, pelajar boleh, sekarang pelajar boleh pause. Pelajar boleh labelkan semua. Apa yang ada jualan dengan belian secara tunai saja Untuk tulis apa? Bil tunai. Okay, boleh? Okey, yang berikutnya. Okey, yang berikutnya. Kita nak belajar tentang apa? Yang kedua. Okey, yang berikutnya ialah resit, resit rasmi. Okey, resit rasmi untuk apa? Resit resit rasmi adalah untuk penerimaan dan pembayaran cara tunai. Ada yang kita bayar, ada yang kita terima cara tunai. Betul belajar. Ha, jadi belajar belajar macam mana? Sama juga asal dengan asalnya sama tak? Sama belajar. Resit rasmi tu pelajar kena tulis. Kalau asal maksudnya kita beli kalau tapi kita tak beli kat sini. Resit rasmi tak boleh guna beli. Jadi sama kalau kita beli duit masuk ke duit keluar. Kerana kita beli barang duit keluar. Jadi, asal adalah untuk duit keluar. Ha, jadi, duit asal ialah apa? Untuk kita bayar. Untuk jurnal pembayaran tunai. Tunai. Duit keluar ialah asal. Kalau uh, salinan, salinan tu kita dapat duit. Betul tak belajar? Salinan kita dapat duit. Iaitu apa? Jurnal penerimaan tu tunai. Boleh belajar? resit resmi. Contoh-contoh resit resmi mana? Nanti pelajar nak create resit resmi senang. Okey, resit resmi. Okey belajarlah eh, resit rasmi. Okey, jadi belajar apa saja penerimaan dan pembayaran tunai, pelajar boleh boleh labelkan sebagai resit rasmi. Eh, nanti cikgu tengok dia ada beberapa dokumen selain pada resit rasmi. Apa ada lagi satu untuk uh, penerimaan dan pembayaran tunai. Eh, okey, jadi pelajar sekiranya cikgu kenal pasti ya kenalkan. Okey, dia ada dua nama. Okey, pelajar, pelajar eh, kena tahu eh nama kita kat atas ni kita sebagai apa? Kita sebagai apa? Ah, kita sebagai aa, diterima daripada siapa ni? Aa, kita sebagai penerima kita sebagai penerima okey terima masuk mana jurnal penerimaan tu tunai ya betul eh? okey diterima daripada siapa Oh, ini sebagai apa pembayar lah ah ini sebagai nama kau awak sebagai pembayar jadi apa jurnal pembayaran tu tunai Dik tu boleh belajar? Jadi belajar nanti, belajar tulis dalam kataan. Okey, ini untuk apa? Kita bayar untuk apa? Kalau sewa, sewa lah. Kalau ada bayaran, kadar bayaran lah. Kalau insuran, insuran lah. Kalau gaji, gaji lah. Dan sebagainya lah. Belajar eh? Okey, lepas tu tuliskan. Okey, dengan berapa angka dia. Okey, dengan tunai ke dengan cek. Haa, belajar tahu. Okey, patut kat sini yang pelajar. Ha, ini yang menentukan asal kesalinan. Saya ulang balik belajar. Kalau asal, asal ialah apa? Kita as, kalau asal kita apa? Kita keluar duit. Duit keluar jadi apa? Jurnal pembayaran tunai. Kalau salinan ialah apa? Duit ma masuk. Boleh belajar? Ah, ha, duit masuk. Tu je. Saya ibu biasa cikgu gambarkan macam itulah belajar. Kalau cikgu pergi Jasco, kalau asal salinan, kalau kita yang dapat, kalau kita beli, kita akan terima ni. Kita akan dapat yang original. Eh, resit original. Bila resit original, maksudnya kita kita yang keluar duit. Kita dah bayar, lepas tu dapat resit original. Eh, aa, kalau yang penjual, aa, okay, penjual tu dia dapat duit, dia akan yang simpan kopi saja salinan. Okay, alright. Okay, jadi pelajar kita tengokkan berapa urus niaga. Ada tak urus niaga? Uh, yang resit rasmi. Ada tak terima? Okay, kutipan aa, sewaan. Okay, pelajar, kutipan aa, sewaan. Jadi, kita yang dapat duit. Jadi, resit rasmi. Asal salinan, kita dapat duit ni. Jadi, apa? Sali, salinan. Boleh belajar? Aa, semua senang cerita lah. Senang cerita, semua kutipan sewa, kalau pelajar tengok banyak kat sini, semua resit. Aa, kita dapat duit je, semua resit rasmi salinan. Boleh belajar? Pajak label macam tu. Lebih senang lah, cikgu syokkan. Kutipan lagi, apa dia? Aa, resit rasmi salinan. Boleh belajar? Okey, menerima yuran. Okey, ni resit rasmi dah ada. Okey, alright. Lagi ada tak? Okay, yuran diterima. Kita terima yuran. Dapat duit lagi. Sama juga, pelajar. Haa, jadi, resit rasmi salinan. Boleh, pelajar? Apa saja yang tentang sewa ke, tentang yuran yang kita terima, semua resit rasmi salinan. Kalau kita bayar, barulah resit rasmi aa, asal. Boleh, pelajar? Okey, cikgu pergi yang berikutnya lagi. Okey, beritilah yang berikutnya. Kita tengok lagi. Okey, dokumen apa lagi, pelajar? Kita tengok. Okey yang ketiga. Uh, ketiga ialah voucher, voucher. Okey voucher apa? Voucher pembayaran. Okey voucher pembayaran ni pelajar. Uh, sama je pelajar, voucher pembayaran ni khas untuk pembayaran. Apa saja duit keluar. Apa saja duit keluar. Biasanya pelajar voucher uh, pembayaran ni kita guna untuk dalaman je. Kita bayar gaji, bayar upah. Uh, Okey. Kadang-kadang kita guna juga untuk orang luar untuk kita bayar pada orang luar, guna juga tapi biasanya, kalau orang luar dia akan guna, kita akan terima resit aa, kita terima resit, tapi belajar ada juga, aa, orang luar yang tak ada, tak ada dia tak ada resit, jadi macam ni, dia nak bagi resit pada kita, contoh apa kita bayar upah lah, contoh upah nak mesti rumput, contoh dia belajar eh? aa, dia aa, kontrak orang orang kontrak, duit pun tak ada, jadi kerja sendiri, jadi dia tak ada resit jadi bukti kita dah bayar pada dia, kita keluarkan sini, bawa cipang merah suruh dia tanda tangan maksudnya kita dah bayar pada dia boleh banyak ataupun belajar macam contoh surat harga ni ada surat khabar dia jual surat khabar mungkin surat khabar tu niaga kecil-kecil lah resi tak ada siapa nak beli surat khabar semua bayar cash Betul belajar? Ha, jadi belajar mungkin dia tak ada resit. Jadi kita keluarkan resit untuk dia. Sebagai apa? Kita dah bagi duit pada dia. Bukti kita bagi duit pada dia. Boleh belajar? Itu ha, tu antara dia baucer pembayaran. Jadi belajar baucer pembayaran ni dia tak ada asal, tak ada salinan. Baucer ni untuk duit, duit keluar je. Duit masuk tak boleh guna baucer. Boleh belajar? Eh? Nanti kita akan tengok secara random lagi belajar. Eh? Okey, boleh panjang. Okey, lagi apa? Uh, yang berikutnya ah uh, okey, kita tengok voucher. Macam mana bentuk voucher. Ah uh, ni voucher pembayaran. Okey, nama nama kita, nama kita mesti kat atas. Ah uh, dia tak ada asal salinan panjang. Pelajar nampak dah kat sini mana ada asal salinan. Dia mesti bayar, mesti untuk pembayaran duit bayar. Okey, orang pelajar biasanya tadi saya dah cerita eh. Biasanya kita gunakan voucher ni untuk dalaman kita dalam perniagaan saja. Bayar gaji, bayar upah. Ada juga kita guna untuk luar untuk mereka yang uh, yang kita nak bayar tu dia tak ada resit. dia tak ada resit. Jadi kita keluarkan resit kita sebagai bukti penerimaan. Boleh belajar? Jadi pelajar tulis sini untuk apa? Gaji, untuk upah, untuk sewa, ada sebagainya lah pelajar. Boleh belajar? Eh? Okey, ini mengasaskan duit keluar. Okey, berikutnya dan berikutnya uh, last lah pelajar. Last ialah transaksi perbankan. Okey, pelajar. Jadi pelajar, slip transaksi perbankan ni pelajar, pelajar tengok dalam urus niaga yang pelajar buat tu semua yang kita dah bank in duit. Uh, kita bank in duit. Kita bank in duit kena pakai slip transaksi perbankan elektronik. Kenapa guna slip? Kenapa tak guna slip bank kita pergi bank beratur kenapa? tak boleh belajar. Belajar tengok balik kalender pada bulan Mac tu, semua transaksi yang dibankkan semua pada hari Ahad. Jadi bank mana ada buka Ahad? Eh, ha, ah, jadi tak logik nak gunakan borang tunai masuk ke slip bank tak guna. Jadi belajar belajar kena bank in melalui mesin. Okey, bila mesin, apa bukti dia belajar dah bank in sebagai mesin? Mesin dia adalah slim transaksi perbankan elektronik. Ini ha, contohlah. Ini contoh sebenar. Belajar eh. Contoh sebenar. Boleh belajar. Ada date, bila, ATM mana. Belajar eh? eh. Time, trace, ha, trace number ni. Eh? Ni nombor-nombor slip terang kat sini. Belajar eh. Okey. Jadi belajar-belajar kena tahu. Ini untuk apa? Semua yang kita buat kontrak. Kita keluarkan duit dekat kedai, masukkan duit dalam bank. Boleh belajar? Okey. Ha, Ini okay. semua yang kita bank in. Boleh ada banyak dalam kerja khusus kita. Boleh. Okey, sekarang tiba masanya kita labelkan semua urus niaga kita satu persatu. Jadi boleh baca eh. Okey, jadi belajar kita tengok. Okey, tak lama lah ni sekejap je eh. Kita labelkan daripada atas. Okey, tadi nombor satu, voucher, nombor uh, satu, mas satu, jualan tunai, bil tunai salinan, kutipan sewa, resit rasmi. Okey, membayar lesen. Nak bayar lesen pakai apa ni lesen? Bayar lesen pakai apa? Okey, kita bayar lesen dengan kios, insurans. Okey, bayar dua-dua boleh. Nak guna resit boleh, nak guna voucher pun boleh. Jadi kat sini saya nak guna apa? Saya nak guna voucher. Uh, kalau cikgu awak nak guna resit boleh tak? Boleh. Suka hati awak lah. Dah tentu urus ni awak. Yang penting transaksi tu betul. Ah, uh, Okey, awak gunakan dokumen tu betul. Resit rasmi pun kita boleh bayar dengan terima duit. Voucher ni hanya untuk bayar je. Ah, uh, Okey, boleh bayar eh? Okey, alright. Jadi belajar boleh eh, guna eh kalau cikgu awak guna resit kami guna resit kami. Okey tu dah ibankan. Okey memang dah tak ada lah tak ada butiran lain. Slip transaksi perbankan elektronik. Kita bank kita ada satu je belajar, jadi gunakan slip yang sama je nanti eh. Kalau bank kita uh, Maybank semua Maybank. Kalau bank kita slip tu daripada Maybank. Kalau bank kita uh, CIMB Bank semua slip tu adalah CIMB Bank. Okey alright. okey tengok Mas 6. Mas 6, kadar bayaran. Bayar kadar bayaran. Nak bayar dengan apa? Voucher. Saya guna voucher. Eh, pelajar nak resit rasmi boleh tak? Boleh. Tak ada masalah. Okey kutipan. Ah, tapi kalau ah, kadar bayaran, mana ada orang tu? Ah, ni pelajar. Biasanya kita bayar je. Kita bayar. Kita bayar sama transaksi. Betul tak pelajar? Resit rasmi macam mana? Dia nak keluarkan. Dia tak keluar resit. Bill tu sebagai kita punya dokumen kita. Boleh bayar, Eh? Tapi yang ni sesuai voucher lah pelajar. Eh, voucher. Okay, alright. Lepas tu kutipan sewa. Sewa dah tahu dapat sewa semua guna apa? Resit rasmi salinan. Boleh? Okay. Menerima cek daripada peningkatan A. Peningkatan A apa? Menerima cek kita dapat duit. Dapat duit. terima cek. Resit apa? Ah, ha, resit ras, rasmi. Semua penerima dah resit rasmi. Terima cek lagi. Berapa dia? Resit rasmi salinan. Boleh bayang? Eh? Okay, alright. Okay. Kutipan sewa. Sama, sama. Semua kutipan sewa. Semua resit rasmi. Okey, seterusnya. Menjelaskan belanja pertandingan futsal. Okey, kita bayar. Menjelaskan aa, belanja. Menjelaskan belanja. Kita nak bayar apa? Baucer pun boleh. Resit rasmi boleh tak? Boleh. Tapi kita bayar, bayar pada siapa ni bayar. Jadi kita tulislah baucer pembayaran senang. Kita tulis apa nanti kat butiran dia. Belanja pertandingan. Ha, senang lah ya? Macam tu je. Tunai dibankan. Semua guna apa? Ha, Selain transaksi. ya eh? the bank. Okay, titipan sewa semua adalah resit rasmi. Boleh menjelaskan hutang. Okay, keratan cek ini dia dah tetapkan. Tak perlu berubah eh. Keratan cek kita guna keratan cek. Okay, nanti tengok buku teks macam mana buat keratan cek. Kutipan sewa, resit rasmi. Lagi apa? Menjelaskan hutang. jelaskan hutang kepada T. Okay, menjelaskan hutang kepada T. Okay, ni nak baik benda apa? Nak voucher pun boleh, resit boleh. Tapi yang paling sesuai ialah resit rasmi. Sebab apa belajar Nanti kita ada bukti tu. Kenapa kita bayar? Kita bayar pada siapa? Ha, dari kat situ lebih jelas. Resit lebih jelas. Boleh? Okey, tunai dipengkan. Tak ada hutang lain. Transaksi. slip transaksi. Okey, peninggan B menjelaskan sebagian hutang. Okey, pelajar. Bayar hutang. Terima bayar hutang. Kita terima bayaran hutang. Semua gunakan resit. Semua guna resit. Cuma asal kesalinan. Kalau kita dapat, ada kesalinan. Kalau kita bayar, guna asal. Boleh belajar, eh? Okey, alright. Alright, kutipan sewa. Ha, kita dapat ni, dapat gunakan sali, salinan. Jualan tunai. Jualan tunai tadi pelajaran tahu kan? Bil apa? Bil tunai. Okay, alright. Nombor 13, membeli alatan sukan. Okay, kita beli ni guna apa? Resit pembetul. Eh, bukan. Kita beli ni. Kita beli guna apa? Bil tunai. Boleh berjaya Eh? Beli atau jual cara tunai kan? Cara tunai, bil tunai. Okay, menerima cek daripada peniagaan A. Okay, peniagaan A apa dia? menerima cek daripada perniagaan A. Apa dia? pelajar resit rasmi. Okay, alright. Okay, jualan tunai. Okay, jualan tunai. Dah tahu dah mesti bil tunai. Jual atau beli adalah gunakan bil. Eh? Okay, jualan tunai lagi. Bil tunai salinan. Kenapa salinan? Sebab kita sebagai penjual. Eh? kalau kita beli dia ada sebagai asal. Membayar upah. Okey, upah ni upah pekerja kita je. Tak bayar, tak bayar gunakan ni pelajar eh. Resit ni eh? untuk dalaman saja. Kita gunakan baucer. Okey, ni dah ada slip transaksi nombor 16. Belanja A. Okey, belanja arm untuk apa? Dibayar ni pelajar. Pelajar gunakan baucer uh, pembayaran dan promosi. Boleh belajar eh. Okey, belanja tuliskan baucer. Jadi tak boleh bil tunai mana ni eh? eh, kita bukannya beli barang belajar eh? ah okey ni belajar tengok kita gunakan baucer pembayaran okey boleh okey kutipan sewa negeri apa ni kutipan sewa resit rasmi Okay, menjelaskan hutang, semua bayar hutang, terima terima duit daripada penghutang, semua resit rasmi. Asal, eh, asal. Sebab kita kita bayar, kita dapat asal. Menjelaskan sebagian hutang, kita kita bayar. Jadi apa? Resit rasmi asal. Boleh? Okey, kutipan sewa gelanggang kita dapat dapat duit. Jadi resmi resit rasmi salinan. Okey, jualan, jualan mesti cara tunai, bil tunai. Salinan. Jualan kredit, ah okay, kena kredit. Kredit lah apa? Jualan kredit, jual atau beli kredit mesti invoice. Asal kesenian, jual. Jual mesti apa? Jual salinan. Okey, menerima cek. Masa mana menerima cek? Terima cek jadi resit rasmi. Okey, jualan tunai. Jualan tunai, bil tunai. Sewa kutipan, kutipan sewa. Sama macam sebelum ni, resit rasmi. Jualan tunai, sama juga. Belajar ni tak susah kan? Senang je belajar ni. Eh. Okey, tunai dibankkan, sama eh, slip transaksi. Menjelaskan hutang. Jelaskan hutang dengan cek. Kita boleh bahagian dengan resit dan ni. Apa saja melibatkan hutang-hutang, penjelasan hutang, melibatkan duit, semua kita ni. Ha, belajar, sebab kenapa dia tak masuk masuk dalam uh, jurnal khas. Belajar, sebab dia resit rasmi, dia keluar duit Belajar, Dia bayar hutang. Ha, dia bayar hutang. Dia bukan urus ke hutang. Tapi dia bayar hutang. Eh, dia urusnya ke tunai. Okay. Yuran. Jadi yuran ni apa? Resit rasmi. Okay. Kutipan sewa. Ha, resit rasmi. Sama belajar eh. 25. Okey, sikit lagi nak habis. Belian, invoice asal, beli secara kredit. Okey, 25. 25. Bayar gaji. Okey, gaji, gaji dalaman saja kan. Ah ha, kita bayar pakai kaki tangan guna voucher. Kutipan sewa, resit rasmi. Okey, jualan tunai. Jualan tunai. Jualan tunai mestilah bil tunai salinan. Mengeluarkan invoice. Mengeluarkan invoice apa dia? invoice salinan. Okey. 28 menerima cek. Menerima cek dapat cek. Dapat cek apa? Resit rasmi. Apa saja terima atau melibatkan hutang eh, terima atau terima duit atau bayar duit, duit, duit hutang mesti resit rasmi. Okey, jualan tunai ialah bil tunai. Invoice untuk apa tadi? Jual atau beli cara kredit saja. Okey, menerima cek. Okey, pelajar untuk menjelaskan sebagai hutang resit rasmi. Kutipan sewa sama resit rasmi. Okay, jualan tunai. Jualan tunai. Bil tunai. Kenapa guna bil tunai? Kenapa tak resit? Sebab bil tunai ni ada senarai barang. Sebab tu kena gunakan bil. Resit tak ada senarai barang. Okay, membayar upah. Upah, semua upah, dalaman saja kita guna voucher. Okay, tunai dibankkan. Slip transaksi uh, pembankan elektronik. Kutipan sewa. Sewa untuk apa sewa? Sewa adalah untuk resit rasmi. Menjelaskan surat khabar. Surat khabar. Surat khabar. Surat khabar ni ha, mungkin dia tak ada resit Jadi kita bayar gunakan voucher lah. And menjelaskan belanja, belanja penyelenggaraan. Okey, belanja penyelenggaraan ni kadang kita upah orang ni. Upah kontraktor-kontraktor. Kalau kontraktor besar tak apa. Kalau jenis orang-orang macam pekerja Indonesia apa semua. Dia mana ada resit. Jadi cikgu gunakan voucher. Pelajar nak guna resit boleh tak? Boleh. Kalau nak guna resit pun boleh. Faham, pelajar? Kalau nombor menjelang beli surat kapan, guna resit boleh tak? Boleh. Sebab apa resit pun boleh digunakan untuk pembayaran. Tapi resit tu nama atas dia nama siapa? Nama dia lah. Kita sebagai pembayar. Boleh, pelajar? Okey, selesai. Okey. Sekarang, belajar mesti tanya. Cikgu, nombor dokumen, nombor dokumen? Haa, nah, itu je lah yang awak tahu, ya? Okey. Jadi, pelajar, cikgu, tak ada di sini lah, pelajar. Okey, pelajar. Kalau kita, pelajar boleh tengok, pelajar, eh. Haa Okey, pelajar. Kita tengok tadi dokumen dulu. Okey, kita tengok dokumen lah, Invoice. Invoice siapa, pelajar? Kalau kita jual. Uh, kalau kita jual. Jual ni maksudnya apa? Kita yang keluarkan invoice. Betul, pelajar? Invoice siapa, pelajar? Invoice salinan. Jadi, pelajar tengok semua invoice salinan. Pelajar start mesti ikut susunan. Mesti ikut susunan. Ha, jadi, kita letak warna merah sikit. Ha, ini mesti susun. Susun. Ha, susun. Jadi pelajar nak susun dengan start nombor apa? Start nombor apa? Start dengan nombor nombor satu. Boleh tak nombor satu? Salah. Tak boleh. Kenapa? Soalan ni adalah meneruskan perniagaan. Jadi pelajar tak boleh start dengan nombor satu. Jadi pelajar taklah nombor apa? Seratus boleh tak? Boleh. Ha, sebab apa pelajar kita nak menunjukkan sebelum ni dah berlaku urus niaga. Baca soalan baik-baik. Kita bukan memulakan. Kita ialah meneruskan. Sebelum bulan Mac kita dah meniaga dah. Jadi takkanlah bulan Mac baru nak start ni jual, tak logik. Jadi, faham eh, belaja? Kita nak start nombor 100. Boleh tak? Boleh. Kita nak start nombor 300. Boleh tak? Boleh. Nak start dengan nombor 1000 boleh tak? Boleh. Nak start dengan 2000 boleh tak? Boleh, tak ada masalah. Faham belaja? Dan berikutnya mesti berturut-turut, berturut-turut. Faham belaja? Kalau 100, 101. Kalau lepas tu 100 apa? 102, 103 dan berikutnya Sampai habis. Belajar kena buat daripada atas. Start daripada masa 1 sampailah urus tangga 66. Susun. Cari invoice salina, invoice salina saja. Faham belajar? Okey, alright. Lepas tu belajar, lepas tu belajar pelajar buat invoice apa pula? Pelajar buat invoice uh, invoice apa? Invoice uh, asal. Betul. Asal ni maksudnya apa? Kita beli secara kredit. Betul pelajar? Okey, beli secara kredit ni pelajar kita ada beli dengan dua. Kita ada beli dengan perniagaan T, perniagaan T dengan perniagaan apa? Perniagaan S. Ah, perniagaan S dululah pelajar, perniagaan S dulu. Perniagaan T. Betul pelajar? Okey, ni pelajar. Jadi bila kita beli, kita ni bukan pelanggan kita dia bukan beli uh, kita, dia bukan jual dengan kita je pelajar dia jual dengan ramai orang jadi pelajar pelajar letaklah nombor apa apa pelajar nak letak start dengan nombor 500 boleh tak 500 boleh okey ni belian pertama pelajar letak 500 okey belian kedua pelajar boleh tak letak 501 kalau pelajar letak 501 maksudnya kedai dia tak ada orang tak ada orang ni awak awak seorang je beli kedai dia Faham tak? jadi mungkin orang lain dah beli dah. Dah gunakan 501, 50. Jadi pelajar nak guna apa? Selang-selang lah pelajar. Pelajar nak guna 530. Boleh. Lepas tu pelajar nak selangkan dengan 550. Boleh. Asalkan selang. Ah, ha, mesti kan kan selang. Faham tak? Okey. Bila ST pula. Bila buat belian dengan T pula. Pelajar guna nombor lain. Jangan nombor siapa ni. Sebab ini kod dia. Pelajar nak letak nombor boleh tak? Depan dia S. Boleh tak? Boleh. Pelajar letak S lagi pelajar ingat. Ok, yang ni pelajar nak mula nganti. Boleh? Boleh. Pelajar mula nganti. Pelajar nak mula dengan apa? Cikgu boleh tak saya nak mula 2000 Boleh. Boleh 2000 Lepas tu pelajar buat apa? Haa, buatlah. Lepas tu T pula. T berapa? Bila beli yang kedua pula? T, 2, 2, 2, 2, 2. Boleh tak? Haa, suka hati awaklah. Buatlah. Sampai habis. Faham tak? Eh? Beli secara kredit. Boleh-boleh, eh? Ni beli secara kredit. Ok, ada nak tanya lagi? Setakat ni boleh? Haa, ini je insuransi salinan. Ok, resit rasmi. Yang banyak lagi, eh, pelajar. Kita tengok balik yang resit rasmi. Okey, resit rasmi. Okey, resit rasmi salin. Okey, resit rasmi yang mana daripada kita? Kita yang keluarkan. Bila kita terima tu, kita yang keluarkan. Kita terima maksudnya apa? Kita akan dapat salinan. Aa, mana resit rasmi salinan, pelajar tengok betul-betul pelajar. Mesti ikut susunan. Mesti susun. Ini ni susun. Susun. Aa, cikgu dah warning dah. Susun. Jadi pelajar, pelajar nak tulis resit rasmi apa? Uh, pelajar boleh tak pelajar nak tulis RS? Uh, nak tanda apa? RS ni beresit salinan. Jadi pelajar tahu. Boleh tak? Boleh. Tak ada masalah. Eh? Okey. Pelajar buat je RS. Mula, mula dengan apa? Jangan mula dengan nombor satu. Mula dengan nombor satu salah. Eh, tadi saya dah jelaskan. Jadi pelajar buat nombor berikutnya lah. Pelajar nak mula dengan nombor apa? Resit rasmi ni saya cikgu. Saya rasa saya nak mula dengan nombor 600 lah boleh tak Okey, cikgu saya nak mula dengan 621. Boleh tak? 60 boleh. Boleh. Tak nak salah. Lepas tu berikutnya lah. Kena susun. 1, 6, 2, 2. Mesti susun. Ikut Apa Pertama, ikut tarikh daripada awal. Lepas tu pelajar kena buat label daripada atas. Sampailah habis. Ingat. Susunan. Uh, eh? Uh, susunan. Sebab dia resip kita. Boleh? Okey. Manakala resip yang berikutnya resip apa? Resit rasmi juga. Ada yang kita buat gunakan resit rasmi. Rasmi. Tapi pelajar resit rasmi. Tapi dia adalah aa, asal. Kita bayar dengan siapa siapalah lah. Kita beli surat khabar lah. Kita bayar hutang lah. Apa dah betul lah pelajar. Ha, ini sali, ha, ini adalah asal asal yang kita bayar hutang eh pelajar bayar hutang ni pelajar pelajar random jelah pelajar random eh ini pelajar boleh random boleh. Uh, kalau pelajar nak cantik lagi, kau ikutkan S dengan T tu, pelajar kena ikut lah. Kalau sebelum ni kita dah bayar dengan S, uh, nombor dia contoh, nombor dia ialah uh, 400. Nombor berikutnya kalau kita bayar lagi, mestilah 4, 480. Contoh macam tu, dia selang. Dia berselang. Pelajar eh? Okey, sama juga dengan T. Kalau bermula dengan 800, ni mungkin dah jadi apa? 850. Ah. Terbulang lah pelajar lah. Boleh pelajar eh? Okey, ini pelajar boleh mana-mana saja. Boleh random. Boleh belajar? Boleh random. Okey, apa lagi belajar? Nombor apa lagi tadi? Voucher, voucher. Ah, okey, voucher. Voucher ni tak ada da dapat ni voucher pembayaran. Memang itu kita punya. memang kita punya mesti susun ikut apa? Susun ikut susunan nombor. Mesti susun. Faham belajar? Bermula dengan nombor apa? Cik kata kata jangan start dengan jangan start dengan nombor 1. Ah ha, jadi nak tulis apa cikgu boleh tak boleh dengan perkataan depan BP boleh semua boleh. Resit boleh, invoice boleh-boleh suka hati awak lah Itu coding awak sendiri. Jadi voucher pembayaran cikgu nak mula dengan contoh cikgu cikgu nak saya nak mula dengan nombor 2000 boleh ke? 2000 boleh tak? BP ah BP 2000. Ah ha, cikgu saya nak bagi BP 22111. Boleh tak? Boleh. Lepas tu apa? Mesti ikut susunan 2112 2113. 2114 sampai habis baucer tu Boleh belajar? Uh, ok, alright, boleh uh, Ni kena hati eh, ok belajar Lepas tu belajar, yang mana belajar Saya ingatkan eh, yang mana ada uh, Lepas tu slip, uh, ok sikit lagi slip Slip transaksi tu, bank, slip bank uh, Slip bank Ok, slip bank tu belajar Sama juga, ok sama juga Tak payah ikut sunan, tapi belajar kalau kita dah bank in contoh resit kita nombor uh, 3, uh, 3,100 nombor resit kita. Berikutnya pelajar jangan letak nombor 3,1,1 Satu tak boleh sebab orang ramai bank in. Mungkin nombor kita dah berjarak dah. Mungkin okay, lepas ni nombor kita 4,4,4. Betul tak? Okey lepas tu nombor kita mungkin uh, 5,3,1,1. Uh, mungkin macam tu. Faham pelajar? Ini random pelajar buat tapi teratur. Mesti teratur. Faham pelajar? Okey, lepas tu belajar ada satu lagi ya belajar, apa saja ingat eh. Ah ini ingat. Okey, apa saja yang menggunakan cek? apa saja kita cek kita eh belajar. kalau kita yang bayar, cek kita. Ah cek kita. Kita bayar, kita bayar gunakan cek. Ah kita bayar. Maksudnya kita cek kita, kita yang bayar. Kita bayar-bayar bayar pada siapa siapalah lah. Bayar pada siapa-siapa lah. Okay, susunan nombor cek. Nombor cek pelajar, nombor cek mesti ikut susunan. Aa, ikut susunan. Contoh nombor cek kita bermula dengan nombor uh, 800. pelajar letaklah nombor cek 800. 8001 Lepas tu pelajar mesti 8002 80, 80, 80, Nombor cek kena jaga 8003 Boleh tak? Ah ni pelajar kena tahu Okay, ini apa biasanya kita menggunakan untuk buat pembayaran. Pembayaran kepada siapa? Pembekal, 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 pembekal dan sebagainya. Belajar bayar gaji dan sebagainya. Tengoklah, tengok pada soalan ada tak transaksi, transaksi yang gunakan cek. Ada tak? Cikgu tengok jawab. Oh, dah jauh cikgu pusing Okay, cikgu tengok ada beratas. Okey ni atas. Uh, ada tak yang dia menggunakan guna cek? Ada tak? Uh, cek, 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 cek. Ada tak? Bayar dengan cek, cek. Ah, uh okay, bank jelaskan kadar bayaran dengan cek. Jadi pelajar kita kena apa? Kena tulis nombor voucher bayaran tu segini dengan nombor cek. Boleh pelajar? Aa, pelajar susun lah, susun eh. Contoh-contoh cikgu contoh. Okay, cikgu gunakan voucher. Voucher ni eh. Voucher ni pada siapa? Kita sendiri kan? Jadi pelajar kena ikut susunan. Ikut susunan. Okay, ini voucher cikgu. Okay, voucher. Cari voucher lagi. Mana voucher berikutnya? Okay, voucher. Nampak tak? Tadi 2001 ni cikgu tulis berapa? 2002. Nampak tak susunan? Ah, pelajar, ini baca. Jadi pelajar, pelajar kena tengok nota tadi yang cikgu conting. Pelajar tengok yang mana kena ikut susunan, mana random. Boleh eh? Ah, jadi jualan tunai. Okey, jualan tunai. Bil tunai ni. Ah, jualan tunai, kita kita keluarkan bil tunai ni. Ah, Okey. Jualan tunai ni, kita yang keluarkan bil tunai. Contoh eh. Ah, cikgu letak apa, apa Cikgu letak ha, ah, BT001. Cikgu start 301. Okey, lagi tak? Ada lagi tak jualan tunai? Kita tengok. Okey, mana jualan tunai cikgu? Ah uh, ni jualan tunai. Uh, tadi BT berapa? 3001 kan? Sekarang apa? BT ikut 302. Nampak tak pelajar? Ha, uh, pelajar kena susun nilai tu. Lepas tu pelajar buat one by one. Pelajar jangan ni pelajar kalau buat buat uh, bil tunai salinan, bil tunai salinan je pelajar buat sampai habis. Uh, jadi berapa round lah pelajar kena buat. Okay? Jadi itu saja saya dapat bantu. Lepas ni untuk video berikutnya pelajar lengkapkan. Kita akan buat uh, kita akan buat jurnal penerimaan dan pembayaran tunai. Okay alright. Terima kasih.